daripada program ni, saya dapati bahawa calon ataupun usahawan Fekra yang telah diketengahkan pada malam ni 134 orang. Dan daripada 134 orang, 77 mendapat anugerah yang telah direkodkan, dan ada 7 orang yang dikategorikan sebagai usahawan premium lah, usahawan utama yang mereka dapat anugerah pada malam ni. Sesuai pada saya, dia merupakan satu daripada proses dalam program Fekra. Dia ada program membantu usahawan, dia ada kolaborasi dengan syarikat-syarikat ataupun dengan individu yang dia tolong, dan kemudian dia nak tengok prestasi kejayaan. Jadi dia ada yang berniaga 3 tahun, ada 5 tahun, ada yang 8 tahun, ada yang 10 tahun. Kemudian mereka buatlah penilaian, kemudian mereka bagi pencapaian berdasarkan daripada markah yang mereka bagilah untuk mendapat anugerah kecemerlangan. Jadi satu usaha yang baiklah daripada Fekra pada malam ni. Dan dia macam ni, dia 10 juta ni kita pergi kepada innovation dan creativity lah. Bukan kata kita bagi yang dalam satu kategori lagi nak bantu usahawan baru nak mula tu, yang tu lain. Yang tu kita bagilah kat dia 10,000, 5,000 ni yang usahawan baru nak mula. Yang dah level macam ni, kita innovate. Kita kreatif dan inovasi. Tak semestinya kita bagi peruntukan wang. Tapi macam mana kita nak develop dia lagi. Waktu tu kalau ada keperluan, kita bagilah sedikit sebanyak apa nama inovasi tu. Tapi tak semestinya dalam bentuk semuanya dalam bentuk tunai pemberian tu. Tapi kita cari jalan. Jadi wang tu digunakan oleh agensi macam tu lah.